Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tamim bi khair. Fa ahlan wa marhaban bikum bi barnamajina tabayyun dan pencerahan. Pada kali ini kita ingin memberikan pencerahan dan penjelasan kepada sahabat-sahabat kita di mana saja mereka berada tentang salah satu daripada amalan di Ma'had An-Nur dan juga dengan Ma'had Induk Az-Zain Al-Makki Bogor di Jawa Barat. Itu adalah kitab Al-Awrad Az-Zainiyah. Kitab Al-Awrad Az-Zainiyah artinya kumpulan-kumpulan amalan indah. Ini adalah kumpulan dari 17 sekian surah pilihan, surah Kahfi, surah Yasin, Tabarakal Muluk, Al-Waqi'ah, Ad-Dukhan, At-Lamim Tanzil dan juga dengan surah-surah lainnya. Selain daripada kumpulan beberapa surah, dia juga mengumpulkan beberapa amalan daripada salafun saleh atau ulama-ulama kita terdahulu, seumpama Hizib Imam Abil Hasan Asyadzili, Hizib Imam Abi Zakaria Yahya bin Syaraf An-Nawawi, dan juga Ratib Al-Habib Abdullah Ibn Al-Haddad, dan juga ada amalan Manzil. Pertanyaan yang senantiasa jadi pertanyaan oleh sahabat-sahabat kita tentang Al-Awrad Az-Zainiyah yang diamalkan di Ma'had Az-Zain Bogor sejak pada tahun 2004 sampai sekarang, dan juga dengan cawangannya di seluruh Malaysia, yang ini merupakan suatu amalan rutin yang diamalkan di beberapa ma'had tersebut. Jadi yang pertama ini adalah merupakan amalan harian kami di Ma'had Az-Zain, di Ma'had An-Nur, dan juga dengan cawangan yang ada di Malaysia, di Seremban, di Keluang, Sabah, dan juga di Kuching, di mana amalan yang terkumpul dalam Al-Awrad Az-Zainiyah Al-Makkiyah adalah merupakan untuk kami amalkan sepanjang minggu. Amalan yang kami baca setelah subuh, amalan yang dibaca selepas zuhur, yang kami baca selepas asar, yang dibaca selepas maghrib dan isya. Jadi dalam perputaran minggu, sehingga pada malam Jumat seperti malam kemarin, kami sama-sama beramai-ramai membaca surah Kahfi, surah Al-Waqi'ah, Alif Lam Mim Tanzil, dan juga dengan surah-surah yang seumpamanya. Jadi ingin saya perkenalkan kepada pendengar dalam program Tabayyun dan Pencerahan untuk episod ini tentang keutamaan, kelebihan beramal dengan Al-Awrad Az-Zainiyah, amalan-amalan pilihan. Memang semuanya terpilih. Jadi misal, seperti dengan kandungan yang ada, di sini Al-Awrad Az-Zainiyah bermula dengan bacaan surah Kahfi. Ini diantara daripada amalan yang barangkali sudah tidak diamalkan di masyarakat. Jadi sudut amalan dan jumlah bilangan orang yang beramal dengan bacaan surah Kahfi pada malam dan siang hari Jumat itu tidak sebanyak jumlah bilangan yang membaca surah Yasin. Sedangkan dari sudut fadilatnya, keutamaannya, dia diantara daripada amalan yang memang patut untuk kita amalkan pada malam atau pada siang hari Jumat. Dalam sebuah hadis diriwayatkan, orang yang membaca surah Kahfi pada malam atau pada siang hari Jumat akan terpancar cahaya daripada tempat kediamannya sampai ila al-Baitil Atiq, sampai kepada Al-Ka'batul Musyarrafah. Ada riwayat akan mendapatkan pelindungan dan penjagaan dan pemeliharaan daripada malaikat. Ada riwayat mengatakan mendapatkan keampunan dosa. Ini tentang fadilat daripada beramal dengan surah Kahfi. Selain daripada untuk amalan sunnah, sebagaimana Nabi kita ajarkan, juga pada masa yang sama kita ingin mendapatkan fadilat yang telah disebutkan di dalam hadis. Lanjut berikutnya dengan surah As-Sajdah, dengan surah Yasin, dengan surah Al-Waqi'ah, dengan surah Ad-Dukhan. Juga diantara daripada amalan surah yang terabaikan
itu adalah beramal dengan surat Dukhan yang dianjurkan kita mengamalkan dan membacanya itu pada tiap malam. Barang siapa membaca surat Dukhan akan terampunkan dosa kesalahannya. Yang selalu juga menjadi tradisi di masyarakat itulah beramal dengan Tabarakal Muluk. Surah Tabarak di antara dari fadilat yang disebutkan di dalam hadis, orang yang beramal dengan surah Tabarakal Muluk dia mempunyai beberapa julukan: Al-Mani'ah, Al-Mujiyah, Asy-Syafiyah, penyelamat, pengelak, dan juga insyaallah bagi orang yang beramal tiap malam, sebagai ulama menyarankan dibaca selepas Isya, secara mutlaknya kapan-kapan pun, tapi kita amalkan tiap waktu, ini akan mengelakkan kita daripada azab kubur. Ini untuk senarai bacaan surah-surah pilihan yang ada di dalam kitab Aurat Az-Zainiyah. Kemudian lanjut dengan surah Al-Waqi'ah, yang tentunya kita sudah banyak tahu tentang fadilat daripada surah Al-Waqi'ah. Itu diamalkan untuk murah rezeki, agar dengan rezeki kita melimpah ruah. Rezeki tidak mesti dengan duit, dengan harta, dan juga dengan kekayaan. Mungkin juga rezekinya itu dengan iman dan yakin, rezekinya dengan amal ubudiyah, rezekinya dengan ketenangan, rezekinya dengan keselamatan, kesejahteraan, terelak daripada bala dan juga daripada malapetaka. Di sini juga termuat di dalam Al-Aurat Az-Zainiyah 3 hizib yang insya Allah nanti akan kita ulas satu persatu. 3 hizib atau 3 amalan ulama kutub, 3 amalan wali kutub. Hizib Imam Abil Hasan Asy-Syadzili, hizib Imam An-Nawawi, dan juga dengan Ratib Al-Habib Abdullah Ibn Al-Haddad rahimahullah ta'ala. Dan juga yang menjadi amalan rutin kami di Ma'had, kami baca pada tiap selepas subuh, itu adalah manzil. Dalam bahasa hadis dikenal dengan sebutan Ar-Ruqyah Asy-Syar'iyyah. Ini juga diamalkan untuk mengusir makhluk-makhluk halus daripada tempat kediaman, atau juga daripada tubuh yang dirasuki oleh makhluk halus, jin dan syayatin. Insya Allah dengan 33 ayat pilihan yang ada di dalam manzil, keberkatan dan juga dengan kemuliaan yang ada pada ayat-ayat tersebut mampu menjadi asbab kita akan terelak daripada gangguan makhluk halus. Juga di dalam kitab Al-Aurat Az-Zainiyah termuat amalan dengan Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar adalah penghulu daripada istighfar. Nabi kita janjikan keselamatan dan akan terelak daripada api neraka orang yang membaca Sayyidul Istighfar. Bagi dia janjikan kalau orang yang membacanya di malam hari dan meninggal pada malam hari itu, niscayalah dia akan masuk surga. Dan barang siapa membacanya pada siang hari dan dia ditakdirkan oleh Allah, kemudian dia ditakdirkan oleh Allah meninggal pada siang hari itu, niscayalah juga dia akan masuk surga. Sementara akan terelak diri daripada api neraka itu dengan membaca Allahumma ajirna minanar, Allahumma ajirna minanar sebanyak 7 kali pun juga selepas subuh dan juga selepas maghrib. Jadi pada para pendengar di mana saja Anda berada, itu sedikit sebanyak tentang isi kandungan daripada kitab Al-Aurat Az-Zainiyah yang bersama saya sekarang ini, yang alhamdulillah sudah menjadi amalan rutin kami di pondok pesantren dan juga dengan cawangannya, Pondok Az-Zain dan juga dengan cawangannya. Dan sempena penamaan Al-Aurat Az-Zainiyah ini dikarenakan karena diamalkan di Ma'had Az-Zain untuk Ma'had yang pertama. Selain daripada itu juga dia mempunyai kumpulan atau ada terdapat beberapa kumpulan salawat dan juga qasidah, sanjungan, menyanjung, memuji baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi di sini ada beberapa salawat, ada beberapa qasaid bermula dengan assalamu alayka ya Zainal Anbiya, ada qasidah ya Imam Ar-Rusli, ada qasidah Khairal Bariyah, ada qasidah Busra lana ninnal muna, dan juga dengan qasidah-qasidah yang seumpamanya. Jadi pada program atau pada bernamaj tabayyun dan pencerahan, nanti pada episode-episode yang selanjutnya saya akan jelaskan tentang khasiat 3 amalan wali kutub atau 3 hizib wali kutub yang terkandung di dalam Al-Aurat Az-Zainiyah Al-Makkiyah.
Saya akhiri dengan satu amalan jangan sampai terlupakan untuk kita amalkan pada tiap pagi dan petang, adalah untuk pembackup perisai penyelamat diri, harta dan keluarga daripada segala gangguan, yang dengan lantunan bacanya hampir mirip-mirip dengan Sayyidul Istighfar. Itu adalah Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkaltu anta rabbul arsyil azim ma sya'allahu kan wa ma lam yasha' lam yakun la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim a'lamu anna Allah ala kulli syai'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli syai'in ilma Allahumma inni a'udzubika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabbatin anta akhidun bi nasiyati ya inna rabbi ala siratim mustaqim. Amalan ini juga termuat di dalam kitab Al-Awrad Az-Zainiyah. Dalam bahasa hadis, sesiapa yang membacanya niscaya Allah akan selamatkan dirinya, keluarganya, hartanya daripada tenggelam, daripada kebakaran, daripada banjir, dan juga daripada musibah, bala dan malapetaka. Satu cerita menarik, salah seorang daripada sahabat Nabi pada saat mendapatkan informasi, dapatkan berita yang bahwasanya kampung halamannya atau tempat kediamannya itu sudah habis dimakan api. Berita yang diterima tentang kebakaran total. Tapi sahabat tadi itu dengan yakinnya menyatakan, kalaulah perkampungan, kawasan perumahan atau taman perumahan tersebut itu habis dimakan oleh api, aku yakin, seyakin-yakinnya kecuali rumahku. Masya Allah, tabarakallah, suatu perkara yang luar biasa. Setelah mereka pergi ke sana, ternyata memang muka belakang samping menyamping tidak ada satupun daripada kawasan perumahan yang terselamat. Yang terselamat hanya satu buah rumah saja. Itulah rumah sahabat baginda Nabi SAW. Ketika ditanya, bagaimana boleh terelak daripada kebakaran? Kata beliau, sebab karena saya membaca amalan yang Nabi kita ajarkan, di mana dengan orang yang beramal dengan bacaan tersebut akan terselamat dirinya, keluarganya, hartanya daripada segala musibah. Hada wabillahi taufik wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.